Sekejap lagi eh. Ni. Kalau game you hadap, macam nak mati besok. Hadap game. Dia. Ni last game ni. Sekejap lagi eh. Tak kelakar eh, tak kelakar. Ya. Okay. Aguero. Ha, I dah cakap elok-elok dari tadi tau. Ya. Dia melampau sangat. Sekejap. Tengah live ni sayang. Tak peduli apa, you live ke tidak. Dari tadi yang tunggu you. Main game. Sampai pukul pagi. Lepas tu subuh, susah. Lihat kat bangun. Macam setan ada kat mata. Subuh mau. Sekali ni subuh tu kan. Silva. They've got the ball back by that interception. Ada cakap dah air kerja dari tadi dah air tunggu. Ya. Put the corner in the middle. Ni nak suai tunggu sampai apa? Ni nak habis ni. Tak payah air tutup sekarang. Kejap. Tutup sekarang, air tutup pula. Air cakap betul. Kejap sayang. Yang lawan ni. Ada bagi chance tadi tau, satu kali tau. Ya. Ya. Ni nak habis ni lah. Chance for the cross. Bernardo Silva. You lebih-lebih kan? Kan I tarik balik you punya game macam hari tu. Must take the lead here. Yeah, let's go.